bincang poin yang ke-25 muka surat 532. Kita bincang mengenai dengan menyebarkan ilmu. Baik, dalam firman Allah SWT disebutkan yang maksudnya mengapa tidak pergi dari tiap-tiap golongan di antara mereka beberapa orang untuk memperdalami pengetahuan mereka tentang agama dan untuk memberi peringatan kepada kaumnya apabila mereka telah kembali supaya mereka itu dapat menjaga diri. Baik, kan perkataannya falaula nafara min kulli firqah. Mengapa tidak? Kalaulah seandainya ataupun lebih baik jika pergi satu golongan untuk keluar ataupun pergi ke mana-mana menuntut ilmu, mendalami ilmu agama yang kemudian dia akan kembali kepada kaumnya untuk mengingatkan kaumnya. Itu konsep menuntut ilmu yang jauh daripada keluarga kan. Hari ini banyak anak-anak yang menuntut ilmu jauh dari keluarga. Itu konsepnya adalah itu proses kan. Proses di mana dia keluar untuk menuntut ilmu dan kemudian balik untuk menyampaikan ilmu itu kepada masyarakat. Jadi hari ini kita ambil konsep skop kita yang lebih kecil ni, kita menuntut ilmu dalam majlis ilmu dan nanti kita akan balik untuk menyampaikan ilmu yang kita pelajari dan juga memperbaiki keadaan mungkin penduduk setempat kita atau paling kecil adalah keluarga kita dan diri kita sendiri. Dan dalam hadis Nabi SAW, nadharallahu amran, nadharallahu imra'an sami'a minna syai'an faballaghahu kama sami'a farubba muballighin aw amin sami'. Allah menjernihkan wajah orang yang mendengar sesuatu daripada kami, kemudian dia menyampaikannya sebagaimana yang didengarinya. Berapa ramai orang-orang yang menerima lebih faham daripada yang mendengar secara langsung. Baik, jadi ni satu hadis yang Nabi jelaskan bahawa Allah itu menjernihkan wajah orang yang menyampaikan ilmu. Baik, Allah itu menjernihkan wajah orang yang menyampaikan ilmu dan menyampaikan sebagaimana yang kita dengar gitu. Kita tak olah-olah, kita tak pusing-pusing, dan juga kita tidak menyampaikan apa yang kita dah salah tangkap gitu. Jadi maksudnya poinnya adalah waktu kita berada di tempat pengajian, waktu kita ada dalam majlis ilmu, nombor satu, jaga niat. Sebab niat ni kadang-kadang menyebabkan kita jadi salah faham. Niat juga menyebabkan kita jadi disalah fahamkan oleh syaitan, kan? Dan niat juga memang akan menyebabkan kesalahfahaman, disebabkan mungkin kadang-kadang kita datang kelas tujuannya kita nak cari point kan, untuk menjawab satu persoalan yang timbul sebelum ni, ataupun kita nak cari point untuk menjawab perdebatan kita dengan kawan kita. Baik, hasilnya apa? Hasilnya apa pun yang ustazah cakap, apa pun yang ustaz cakap tu akan kita setkan dalam kepala kita tu sebagai jawapan kepada apa yang kita nak. Jadi kadang-kadang ustazah tak maksudkan gitu pun, tapi kita faham macam tu sebab itu yang kita nak gitu. Jadi maksudnya ialah kita akan memahami sesuatu berdasarkan apa yang kita inginkan, dan itu boleh jadi akan merupakan kesalahfahaman. Itu bahaya. Sebab tu kata betulkan niat. Kalau kita kata nak buat contohnya bila kita katakanlah kita ni teringin nak tahu tentang sama ada kita kata kita nak cari hujah, kita nak cari hujah bahawa tidur pada waktu pagi tu tak salah. Kita nak cari hujah tidur lepas subuh tak salah. Nak kata salah memanglah tak berdosa kan. Cuma sebab kita nak cari hujah yang tu, kita datang kelas. Bila kita datang kelas, maka sekali guru kita sebut tidur orang yang berpuasa tu ibadah, kita tak dan dengar ada punya huraian dah, kita terus ambil point tu balik. Kita kata, tahu tak tadi ustazah cakap tidur orang puasa tu ibadah, tak kira waktu bila-bila pun, termasuk lepas subuh. Kan kita sambung, maka kan belum penjelasan lagi tadi kan. Tapi kita terus tangkap dengan satu kefahaman yang salah gitu. Jadi kefahaman yang salah adalah tidur bukan ibadah gitu kan. Melainkan kalau tidur itu menambahkan tenaga kita kan. Sebab tidur bulan puasa ni
yang pertama, kalam tadi bukan kalam tadi kalau kita katakan sebagai hadis, itu hadis yang lemah, kita tak boleh gunakan sebagai hujah, tapi kita kata tidur orang yang berpuasa itu ibadah selagi mana ia menambah tenaga. Tapi kita nak tengok kalau kata tidur sepanjang hari, adakah ia menambahkan tenaga, sehingga kan meninggalkan ibadah-ibadah yang lain. Dan kalau kita kata nak dibandingkan tidur orang puasa dengan baca Quran orang puasa, tentulah lebih baik baca Quran. Jadi perbandingannya tetap juga amal ibadah yang lebih baik. Jadi maknanya belum dihuraikan, kita dah faham lain. Kita dah faham dengan kefahaman yang kita nak. Itulah yang kita katakan, maknanya apa yang menyebabkan kesalahfahaman tu berlaku, dan sekaligus kita akan salah menyampaikannya kepada orang yang ada di sekeliling kita. Sebab kita tu nak benda lain, jadi kita faham dia lain. Atau kita kata kaedah mudah, kita dengar YouTube lah kan, ceramah kat YouTube, tiba-tiba dapat satu point yang menyokong tindakan kita, padahal ustaz tu maksudkan lain, tapi kita terus juga faham dengan kefahaman kita. Ni ada orang-orang yang macam ni, yang kita kata orang cakap apa pun semuanya dia selalu salah faham, sebab dia tu selalu tidak berusaha untuk memahami, tapi dia lebih kepada nak sesuatu, dia lebih kepada, kita kata pun nak faham apa yang dia nak, gitu kan. Jadi kadang-kadang ibu-ibu contohnya, bila anak jelaskan apa-apa, kadang-kadang tak mau, kita tak faham apa yang anak tu cakap, sebab kita tu nak faham apa yang kita nak, gitu. Bukan apa yang anak tu jelaskan, gitu. Jadi itu maksudnya niat yang perlu kita jaga, sebab niat yang ikhlas akan memberikan kefahaman yang lebih baik. Jadi maksudnya niat kita kalau datang kelas, niat kita memang untuk mendapatkan ilmu, yang dengan ilmu itu kita dapat menambahkan amal kita. Jadi maknanya kita menjadi lebih baik dengan ilmu yang kita ada tu. Baik,